panan tu mesti bagi banyak alasan tak nak pergilah ni lah tu lah. Alah biasalah orang tua. Mana lagi nak pergi? Masjid je kerja dia. Mana nak pergi keramaian-keramaian happy-happy ni semua tak nak diorang. Melainkan kalau kenduri dekat kampung-kampung kan. Masjid tak apa, jangan pergi. Hei, sedap. Masya Allah. Apa? Kenapa pula budak Suhaza ni? Suhaza? Suhaza? Ha? Tengoklah. Pasal apa? Eh, dia tengok. Ha? Pasal apa pula? Dia tengok. Dia perginya share gambar dia yang lama dulu. Tak tutup aurat, tak pakai tudung lagi. Habis tu takkan lah kot semua diam ni tak ada siapa-siapa yang tegok kah? Eh, apa? Diam tengok tu. Ha? Eh, tengok tu. Mana Suhaza? Dia kat rumah. Saya seorang je kat kedai ni. Dia serahkan semuanya kat saya. Biar saya yang uruskan. Dia kat rumah buat apa? Dia tak sihat ke? Tak, dia okey je. Dia okey je kat rumah tu. Telefon dia okey ke? Elok ke? Telefon dia pun sihat walafiat. Pasal apa Pak Nan telefon dia masuk mesej? Macam telefon dah rosak aja. Lepas tu Pak Nan PM dah dalam Facebook pun dia tak balas. Kehadapan si cantik manis Nur Suhaza Izarin binti Ahmad Rejab. Semoga sentiasa berada dalam lindungan Allah Yang Maha Esa. Kala warkah ini dicoretkan, hati ini bergetar merindui si cantik yang suatu ketika dahulu begitu kuat semangat untuk berhijrah menggapai redha Ilahi. Hai, macam manalah budak ni? Langsung tak bagi feedback. Okey ke tak? Surat dah bagi. Dia baca ke tak? Takkan nak pergi rumah dia lagi kot?